Pada hari ini kita telah menjalankan satu operasi daripada Jabatan Immigration Negeri Selangor, lanjutan daripada operasi Mega 3.0, dan pada hari ini kita telah dapat membuat pemeriksaan sebanyak 3 warga negara, iaitu Indonesia, Bangladesh dan juga Myanmar. Jumlah keseluruhan merupakan 123 orang. Dan hasil tangkapan pada hari ini, kita tengok Indonesia bagi perempuan 4 orang, Indonesia lelaki 18 orang dan Bangladesh sebanyak 7 orang. Dan jumlah tangkapan keseluruhan adalah sebanyak 29 orang. Dan jenis-jenis kesalahan yang kita lihat adalah 6-1C iaitu tiada dokumen, dan juga 15-1C iaitu overstay.